Alhamdulillah bil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samii'ul 'aliim. Yang dihormati Datuk Ketua Bahagian Datuk Azhari, para pemimpin tertinggi UMNO Bahagian, Shalom. Presiden bangkit, saya dipanggil Presiden bangkit, ahli jawatan kuasanya, tuan-tuan, puan-puan yang diraikan pada pagi ini. Alright. So sesi taklimat saya pada hari ini adalah taklimat Tekun Nasional, peluang dan program pembangunan usahawan. So daripada Tekun Nasional. Alright. So sebelum saya lanjut, Datuk, saya perkenalkan diri dulu, InsyaAllah. So nama diberi, nama diberi seperti dalam IC adalah ni lah, M. Nasiruddin bin Samad. Okay, so sekarang ni memegang jawatan pegawai eksekutif Tekun Nasional Negeri Selangor. Tahun ni genap, baru nak masuk 17 tahun dengan Tekun Nasional. Baru je. So hari ni Alhamdulillah saya ditemankan oleh staff pengurus Tekun Cawangan Salam, Puan Intan. Sila bangun Puan Intan. So adalah pengurus Tekun Cawangan Salam. So pejabat dia dekat UTC Selangor, Anggrek Mall tingkat 2. Okay, sebelum tu saya nak tanya boleh tak, di sini ada yang dah meminjam Tekun? Angkat tangan. Satu, dua, lagi tak ada. So dua orang dah punya Tekun, Alhamdulillah. Dapat apa Wan? Dapat 4,000. Bencana. Alright. So okay, ada abang berapa bang? 30,000. Alhamdulillah, ni mesti dah besar ni. Alhamdulillah. So pinjaman kali pertama. Kali kedua, kali kedua adalah usahawan berjaya. Bila mana mereka dapat meneruskan pinjaman ulangan kali kedua, mereka bergelar sebagai usahawan berjaya dalam Tekun. Kalau meminjam dengan Tekun, kita peminjam Tekun, jangan risau kita puan. Kita panggil usahawan Tekun. Nampak kan? Glamour sikit tu. Kita panggil seorang usahawan Tekun. Dahlah usahawan Tekun lah tu. So hari ni saya bukan saja Tekun-Tekun saja nak bagi taklimat. Siapa tahu di sini yang maksud Tekun tu? Kalau tahu, saya suruh pengurus cawangan bagi duit. Saya pula duit, saya suruh dia bagi duit. Siapa mak tahu maksud Tekun tu? Tekun tu ada maksud sebenarnya? Tak tahu? Tekun tu bukan saya saja Tekun dah bagi tuan-tuan perempuan duit ataupun pembiayaan. Tekun tu ada maksud di sebalik nama tu, TEKUN, itu Tabung Ekonomi Kumpulan Usaha Niaga. Itu namanya Tekun. So di situ kita ada konsep meminjam sambil menyimpan, tuan-tuan perempuan. So kita tengok visi dan misi kita. Sebelum kita lanjutkan dengan syarat-syarat skim-skim, kita tengok visi dan misi. So visi Tekun adalah sebagai institusi peneraju pembiayaan mikro yang unggul. Kemudian misi dia adalah melahirkan dan membangunkan usahawan melalui pembiayaan mikrokredit yang mudah diakses. So Tekun, misi dia adalah melahirkan seramai mungkin usahawan di bawah Tekun Nasional. Kemudian kita tengok objektif Tekun. Yang pertama, menyediakan pembiayaan mikro yang mudah, cepat dan mesra usahawan. Itu yang pertama sekali. Kemudian kita tengok yang kedua, menyediakan khidmat bimbingan dan sokongan kepada usahawan Tekun. Kita bagi pembiayaan dan kita bagi bimbingan sekali. Sebab tu kita wujudkan satu seminar asas keusahawanan Tekun. Kita ada kursus selepas tu, selepas pembiayaan tu diluluskan. Kalau Amara, dia kena pergi kursus dulu baru dia akan luluskan. Tekun diluluskan dulu baru bagi pergi kursus ataupun pergi seminar. Bila dah lulus, nak suruh pergi seminar, tuan-tuan rasa dia pergi tak seminar? Itu problem dia, masalah dia kepada Tekun ni. Kemudian kita wujudkan komuniti dan jaringan usahawan. So bila mana tuan-tuan dan puan dah mempunyai dengan Tekun, kita akan wujudkan satu komuniti, kita panggil kelab komuniti usahawan Tekun. Di situ banyak manfaat kepada tuan-tuan dan puan, yang mana mereka perlukan networking. So bila networking ni besar ni, kat situ lah mereka peranan anda salurkan produk-produk anda. Kita kadang tak perlu cari customer luar, di kalangan komuniti usahawan Tekun sendiri boleh bantu anda sebenarnya. Produk tu yang paling penting sekali. Yang keempat, memupuk budaya keusahawanan dan menabung dalam kalangan usahawan. Tu yang saya kata maksud Tekun tadi. So maksud Tekun tu adalah Tabung Ekonomi Kumpulan Usaha Niaga, adalah konsep dia meminjam sambil menabung. Alright, yang kelima, memastikan pinjaman dikeluarkan dapat dikutip semula. Ini yang kita nak tuan-tuan dan puan bantu Tekun. Tolonglah bantulah Puan Intan ni, Syaklam ni. Rekod pinjaman Tekun Syaklam pun sebenarnya tak merangsangkan juga sebenarnya. Tapi Alhamdulillah masih ada lagi yang membayar balik dengan baik. Dengan pembayaran baik, usahawan yang baik ni adalah duit tu kita pusing balik kepada, bagi kepada orang usahawan yang tuan-tuan. Itu yang kita gunakan duit tu, kita pusing balik. Kita tengok sasaran pembiayaan ni, kita sasaran mengikut
jenis skim. So kita ada 5 jenis skim tuan-tuan dan puan. Yang pertama adalah skim tekun niaga, iaitu skim individu. Yang kedua adalah skim teman tekun, iaitu skim berkumpulan. Yang ketiga kontrak I, iaitu skim I factoring ataupun skim tender, Yang keempat adalah program Spumi, iaitu untuk masyarakat India. Selain pada Bumi Putra, tekun juga bagi pembelian kepada kaum India. So, kaum Bumi Putra dan kaum India saja tekun bantu. China kita tak bantu. China bukanlah kita tak bantu. Kita tak dapat dana untuk kaum China. China dapat dekat BSN, dana dia. Alright. Kemudian program yang kelima adalah program khas. Kita ada skim siswa aja, agropreneur muda. Okey, kita tengok syarat asas pembiayaan ni. So kalau tuan-tuan dan puan hari ini melepasi 8 jenis syarat asas ni, tuan-tuan dan puan layak mohon hari ini. Yang pertama, permohonan ialah Bumi Putra warga negara Malaysia yang berumur 18 tahun hingga 60 tahun. Ada yang lebih 60 tahun? Angkat tangan. Tak ada. So hari ini semua layak mohon. Tuan-tuan, Puan Intan, luluskan mereka semua. Syarat pertama dah lepas dah. Syarat pertama dah lepas dah. Alhamdulillah. Yang kedua, syarikat 100% hak Bumi Putra. Dia tak boleh campur, tuan-tuan puan. Sekiranya ada rakan kongsi, dia tak boleh campur dengan India, dengan China, tak boleh. Kalau ada rakan kongsi, pastikan semua adalah 100% Bumi Putra. Kalau India, pastikan 100% India. Ini adalah syarat yang kedua. Yang ketiga, melepasi simakan dan bebas daripada sebarang proses perundangan. Yang ni paling banyak yang tak lepas, tuan-tuan puan. Bila mana kita semak CITOS, CICRIS, kita semak RAMSI, tuan-tuan puan, ramai yang tak lepas. Tetapi alhamdulillah, tekun bagi kelonggaran kepada mereka yang ada problem PT-PTN. Alright, yang keempat, mempunyai lesen atau permit atau daftar perniagaan yang sah. Sekurang-kurangnya, tuan-tuan puan, mesti ada SSM. Siapa yang kat sini yang dah ada SSM? Yang belum. Yang belum minta tolong daftar. Mudah aja. Bayar RM70 je SSM. Yang kelima, mempunyai tempat perniagaan lokasi yang khusus atau perniagaan secara bergerak mobile. Kita penjaja-penjaja, pasar malam, yang berniaga di rumah, online, semua layak mohon. Yang keenam, terlibat secara langsung atau separuh masa dalam perniagaan. Yang part time pun boleh, tuan-tuan puan. Ramai yang berniaga siang bekerja, malam buka burger. Pun layak mohon, tuan-tuan puan. Yang ketujuh, modal berbayar tidak melebihi RM300,000 kecuali kontrak I. Ini kepada mereka yang syarikat senang berhad. Ada tak syarikat senang berhad kat sini? 1, 2, 3, 4, 5. Mereka yang syarikat senang berhad, pendak kapital ataupun modal berbayar dia tidak lebih RM300,000 untuk mohon skim tekun niaga. So yang ke-8, satu pembiayaan untuk satu isi rumah. Nampak isteri pinjam, suami tak boleh pinjam lah. Kecuali boleh dipertimbangkan kalau perniagaan yang berbeza, tempat yang berbeza. Next, ciri-ciri produk kita. Ciri-ciri produk kita adalah bersaiz pembiayaan serendah RM1,000 sehingga maksimum RM100,000, tuan-tuan dan puan. Kita bagi RM1,000 je, tuan-tuan dan puan. Tak besar pun. Untuk industri kecil je. Kalau ada yang kata, Cik Nasir, saya nak punya RM500,000. Saya nak punya RM1,000,000, Cik Nasir. Itu bukanlah sasaran golongan usahawan yang kita cari. Kita cari usahawan rendah je. Usahawan kecil. Yang kedua adalah tempoh pembayaran kita daripada 6 bulan sehingga maksimum 10 tahun. Alright. Kadar keuntungan ataupun cas tekun kena kan ada hanya 4% setahun, tuan-tuan dan puan. 4% setahun adalah rate paling terendah di muka bumi ni. Kemudian kita ada simpanan peminjam tadi. Tabung tadi. 5% setahun. So tuan-tuan dan puan dah pinjam, dah habis pinjam, boleh ambil balik simpanan tu sekiranya tak nak continue pinjaman. Seterusnya kita tengok produk-produk kita. So kita ada 5 jenis produk, saya akan terang satu persatu, iaitu tekun teman tekun, skim tekun niaga, skim kontrak A, skim Spumi dan program khas. So 5-5 skim ni saya akan terangkan satu persatu, insyaAllah. Kalau tengok yang pertama adalah skim teman tekun, adalah skim sama seperti amanah ikhtiar. Dia kena cukup 5 orang, tuan-tuan puan. So konsep simpan teman tekun adalah bermaksud ikatan persaudaraan yang kukuh di kalangan usahawan tekun menerusi jaringan kerjasama yang kukuh dalam kumpulan. Perjumpaan secara mingguan atau bulanan. Semestinya mingguan, bulanan pun boleh. Dengan syarat tuan-tuan puan mesti kena bayar tetap minggu ataupun tetap bulan. Alright. So tempoh kelulusan hanya 14 hari bekerja, tuan-tuan puan. 14 hari bekerja je, insyaAllah. Okey, kita tengok tekun niaga. Ini skim yang ramai orang nak mohon ni. Skim individu. Tekun niaga ni. Skim pembiayaan tekun niaga berkongsikan pembiayaan secara individu tanpa sebarang cagaran.
kelompok usahawan yang disasarkan adalah kategori B40 dan M40 dan lain-lain. Eh, pembiayaan ni kita bermula RM11,000 sehingga maksimum RM100,000. Kenapa dia kena bermula RM11,000? Sebab RM10,000 ke bawah tadi dah untuk skim teman je. Ha, dia kena bermula RM11,000. Eh, sehingga maksimum RM100,000. Tetapi kalau nak mohon lebih pada RM15,000, tuan-tuan dan puan-puan, wajib. Wajib. Ada current account untuk yang pemohon lebih RM15,000. Betul, Puan Intan, eh? Kena ada current account, tuan-tuan. Kalau tak ada current account, hanya saving account RM14,000 ke bawah. So, ni adalah pinjaman ulangan. Eh? Kelebihan skim ni adalah perempuan, tuan-tuan boleh pinjam tanpa had. Eh? Kat situ, pembiayaan berulangan tiada had dengan syarat rekod bermain dengan baik. Eh? Bila tuan-tuan bayar dengan baik, bukan kata nak pinjam lagi. Kita sendiri yang offer. Tolonglah pinjam lagi. Kita layu lagi. Boleh pinjam sampai lebam. Tak ada limit, tuan-tuan. Habis pinjam. Selagi tak lebam, jangan berhenti. Itu konsep dia. Pinjam ulangan. Next. Skim kontrak I. Iaitu skim kontrak merupakan satu produk pembiayaan kontrak dan pembekalan secara terus yang diperolehi daripada kerajaan ataupun kerajaan negeri, agensi kerajaan, badan berkanun dan JSC. Ini kepada mereka kontraktor, pembekalan di luar sana. Kalau anda dapat tender PO, LO daripada kerajaan, daripada agensi kerajaan, boleh mohon skim ni, kontrak I. Skim ni, kita bagi maksimum RM100,000 ataupun nilai tender 80% daripada nilai tender dia. Kalau nilai tender tu RM100,000, kita bagi 80%, iaitu RM80,000. Kalau lebih daripada RM100,000, kita bagi maksimum RM100,000 sahaja, tuan-tuan. Kemudian kita tengok skim Spumi. Ni boleh wawarkan kepada rakan-rakan India kita kat luar. Kita ada skim untuk mereka. Spumi ni adalah skim pembiayaan usahawan masyarakat India. Sama juga. Cuma dia hanya khas khusus untuk kaum India saja. Boleh wawarkan kepada kaum India. Alright. Kemudian kita tengok program khas. Program khas kita ada 9 jenis skim, tuan-tuan dan puan. Di bawah, letaknya di bawah program khas. Yang pertama, skim siswa azar. Kepada mereka yang graduate. Yang dah graduate. Diploma ke atas, layak mohon untuk skim siswa azar. Dengan syarat bagi sijil tu. Diploma, degree. Layak mohon skim siswa azar. Kita ada skim khas untuk mereka. Maksimum kita bagi RM50,000 untuk skim siswa azar ni. Kemudian skim yang kedua, skim bekas tentera. Kemudian yang ketiga, skim nelayan. Para nelayan pun kita tolong, tuan-tuan. Alright. Yang keempat, skim profesional muda. Profesional muda ni adalah skim profesional kepada mereka golongan doktor, engineer, lawyer. Lawyer buruk tak ada, tuan-tuan. So, ni adalah golongan profesional. Mereka ada sijil profesional. Apa lagi profesional? Ahli muzik bukan profesional, tuan-tuan. Itu kasih selamat je. Alright. Itu untuk profesional muda. Walaupun dia profesional muda, tapi dia bawa umur 50 tahun ke bawah. Dia tak ada muda sangat lah. Nama je profesional muda. Yang kelima, skim mikro kredit Azam Tani. Yang ni adalah skim untuk bantu isi rumah. Bergantung pada dana. InsyaAllah, tuan-tuan ni tak ada dana untuk skim ni. Untuk yang keenam, agropreneur muda. Tadi profesional muda, sekarang ni agropreneur muda. Semuanya muda-muda, tuan-tuan. Agropreneur muda ni adalah skim untuk pertanian, peternakan atau perikanan. Kepada mereka yang ada projek-projek ni, tuan-tuan boleh mohon skim agropreneur muda. Kita ada peruntukan untuk projek-projek pertanian, peternakan dan perikanan ni. Yang ketujuh, skim OKU dan orang asli. Ni pun kita ada peruntukan RM5 juta untuk kita habiskan. Tapi sangat sedih sebab mencari OKU yang berniaga, mencari orang asli yang berniaga sangat sukar. Yang ke-8, skim pehebat. Ni ada skim pehebat yang orang mohon tadi. Skim pehebat di bawah pendaftaran ahli pehebat. Tu layak mohon. Alright. Yang ke-9, yang terakhir adalah skim bekas banduan penangi dadah. Yang lagi suka, tuan-tuan puan. Kita ada 3 juta untuk habiskan skim ni. Nak mencari ahli penangi, bekas penangi dadah ni. Dia bekas tu maksudnya dia dah keluar daripada penjara lah. Yang dah graduate. Title graduate tu. Kami terpaksa pergi taklimat kepada penjara Kajang. Penjara Sungai Buloh. Untuk bagi taklimat kepada skim ni. Alhamdulillah, kami berjaya keluar daripada penjara tu. Risau kami pergi taklimat, tak keluar-keluar dari situ. So untuk offer kepada mereka susah, tuan-tuan, nak offer. Kita tengok proses permohonan kita. Hanya 21 hari bekerja, tuan-tuan. 21 hari bekerja, tak masuk Sabtu Ahad, kami cuti, tidur. Dia masuk Isnin sampai Jumaat je.
So hari ni saya nak share sikit saya punya channel YouTube. Ha, saya nak share tuan-tuan, saya pun content creator juga. Boleh support tuan-tuan. Ha. So saya ada channel Jiwa Usahawan ni adalah content berkenaan dengan usahawan. So saya banyak bantu mereka, dan kalau ada seminar, ada skin-skin baru, saya akan share kat channel ni. Sebab banyak yang terlepas pandang bila mana dia tak tahu yang tekun ada hujungkan skin-skin baru sepanjang musim COVID ni, tahun ni. So itu saja streaming sisi saya. Dah ada info lagi tadi untuk saya berhenti. So kalau tuan-tuan nak berusaha dengan tekun, boleh terus pejabat tekun cawangan. Kita ada di setiap parlimen di seluruh Malaysia pejabat tekun cawangan. Ataupun untuk cawangan Salam, kita ada kat UTC Selangor. UTC Selangor Anggrek Mall tingkat 2. Ini adalah pengurus tekun cawangan. Nanti kalau apa-apa boleh jumpa dengan Puan Intan untuk maklumat lanjut. Ataupun nak berusaha dengan pejabat negeri, kita ada di Seksyen 9, Tengku Zaman Zabidah. So itu adalah nombor handphone saya tuan-tuan. Sekiranya ada malu-malu nak tanya, segan, boleh ambil nombor handphone saya 016 0163727178. Nampak tak nombor cantik? Cina nak beli RM15,000 saya tak jual tuan-tuan. Ha, nombor ni 3727178. Cina nak beli RM15,000 saya tak jual. Ha, nombor pun cantik. So tu ada nombor info saya, boleh WhatsApp saya. WhatsApp saya 24 jam tuan-tuan. Baca je tak tahu bila. WhatsApp boleh WhatsApp 24 jam. Okey, so segala yang baik itu daripada Allah Taala. Yang kelemahan itu adalah daripada saya sendiri. So saya rasa selain itu